Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Okey, kita teruskan matematik tingkatan 5. Sekarang kita dalam bab 5 ya. Okey. Dalam subtopik yang kedua iaitu pembesaran. Kalau subtopik yang pertama adalah kaun hari ni kita tengok pembesaran. Apakah yang dikatakan dengan pembesaran ni? Okey, pembesaran ni adalah mempunyai dua bentuk dua bentuk iaitu objek dan imej. Yang mempunyai bentuk yang sama tetapi saiz yang berbeza. Okey, ini contohnya. Saya ada segitiga ABC. Okey, dan segitiga yang kedua adalah PQR. Dalam segitiga ABC ni, kita boleh perhatikan ya. Eh, ABC ni kecil. Saiz dia adalah kecil. Dan PQR adalah besar. Kalau kita perhatikan, kedua-dua bentuk ini sama tetapi dia mempunyai saiz yang berbeza. Yang mana sudut A mana sudut A sudut A ini sudut A ini sama dengan sudut P nah ni sudut B sama dengan sudut Q dan sudut C sudut yang ketiga sama dengan sudut R Apabila sudut yang sama, bermakna dia mempunyai bentuk yang sama, tetapi dia punya dia punya saiz yang berbeza. Kalau kita tengok di sini, jarak AB ini adalah empat kotak. Dan jarak PQ ini adalah berapa kotak? Lapan kotak. Nah, itu sahaja. Pembesaran ni maknanya daripada kurus dia jadi gemuk ah. Bentuk yang sama, bentuk yang sama tetapi saiz yang berbeza bese. Untuk lebih jelas lagi, kita tengok detail di slaid seterusnya. Yang mana contoh ha? objek cikgu sekarang adalah berwarna kuning. Kemudian, ha, daripada objek ni akan terbentuknya imej ha? bentuk yang sama. Maknanya kalau kita perhatikan di sini, objek dengan imej ni, imej ni semakin besar. Ha? Image yang terhasil adalah semakin besar daripada objek. Objek ni kecil je. Jadi, yang ini kita kata image semakin membesar daripada objek. Tapi, bagaimana pula, eh, maknanya, ha, dengan syarat, eh, dengan syarat, setiap sudut dia tu mesti sama lah. Ha, ni sudut yang pertama. Sudut yang kedua juga mesti sama. Dan sudut yang ketiga juga mesti sama. Tetapi bagaimana pula kalau objeknya besar dan imej yang terhasil daripada objek adalah kecil. Yang ini kita panggil apa? Adakah ini kita panggil pengecilan? Asalnya besar, dia menjadi kecil. Adakah ini kita panggil pengecilan? Ingat ya, semakin besar ataupun semakin kurus, ataupun semakin kecil ataupun semakin gemuk dia semua itu kita panggil namanya adalah pembesaran walaupun saya ulang sekali lagi walaupun objek itu semakin membesar walaupun imej yang terhasil daripada objek semakin membesar ataupun semakin mengecil seperti dalam gambar rajah ini kedua-duanya kita panggil pembesaran apa yang membezakan dia? Yang membezakan dia adalah skala. Okey, nanti kita tengok apa yang cikgu kata skala tu. Eh, eh, skala lah pula. Apa skala tu? Nanti kita tengok. Pembesaran ni, ha? Pembesaran ni. Dia bergantung kepada dua. Apa yang dua tu? Yang pertama adalah faktor skala. Ha, yang cikgu bagi tahu tadi lah. Untuk huraian nanti, nanti cikgu akan hurai satu-satu. Hurai uh, faktor skala ni ada banyak jenis. Ha? Nanti kita tengok satu-satu. Dan faktor pembesaran juga dia bergantung kepada pusat pembesaran. Pusat pembesaran ni macam mana? Pusat pembesaran ni juga cikgu akan jelaskan kejap lagi. Yang mana kita akan sambungkan pasangan titik yang sama. Apa yang cikgu faham? Cikgu cakap ni, I don't know, I don't understand. Jadi kalau kamu tak faham kalau kamu tidak understand lagi. Okey, teruskan ha, dengan apa yang cikgu cakap. Okey, rumus skala pembesaran, kita ada dua jenis. Yaitu apa dia? Dapat ditentukan seperti. Ha, Okey, faktor skala, ha, dia punya simbol. Ha, kita punya simbol adalah K. K kecil. Ha, bila kamu jumpa K kecil, dia kata cari K. K pula kamu nampak K kecil. Ha, Itu adalah faktor skala. Apa masuk faktor skala ni? apa apa rumus dia? Jarak titik sepadan dari pusat, eh dari pusat P ini pusat. Bahagi dengan jarak, eh jarak sepadan imej dari pusat eh, bahagi dengan jarak titik objek dari pusat. Apa ni? Apa ni? I don't know. Eh, sabar-sabar eh, kejap lagi cikgu jelaskan. Atau eh, satu lagi eh, rumus bagi faktor skala adalah Panjang sisi pada imej bahagi dengan panjang sisi objek. Jadi untuk lebih jelas lagi untuk memahamkan kamu lagi kita tengok contoh. Ha? Sebelum kita tengok contoh kamu kena faham dulu. Apakah yang dikatakan ha, jenis skala pembesaran? Pertama sekali ha, skala pembesaran ni kita ada enam jenis. Tapi asasnya dua asasnya dua. Apakah yang dua ni? Yang pertama, jika skalanya adalah satu. Maknanya apa? Maknanya K equal to 1. Maknanya K equal to 1. Apabila faktor skalanya adalah satu. Okey, apa maksud dia? Maksud dia adalah objek dan imej yang terhasil adalah sama saiz. Adalah sama saiz. Uh, don't worry, don't worry. Nanti kita tengok contoh. Eh. Dan yang kedua, jika K-nya equal to uh, ha, 1 per 2 pecahan. Yang mana nilai di atas ni. Ah, ha, nilai di atas ni wajib satu. Dia tidak boleh nilai lain. Kalau nilai 1 di atas dan ada apa-apa nombor di bawah contohnya 1 per 2 kah? Atau 1 per 4 kah? Atau 1 per 6 kah? Atau 1 per 10 kah? Eh, nilai di atas ni wajib 1. Jika eh, 100 suatu skala nilainya 1 di atas. Dan apa-apa sahaja nombor di bawah ini maksudnya... Image yang terhasil daripada objek imejnya lebih kecil. Lebih kecil. Okey, dan seterusnya. Jika faktor skala itu adalah nombor bulat, tak kisahlah. K equal to 2 ke? Yang ni K sama dengan 2. Ataupun K sama dengan 10. Atau K sama dengan 500. Ah, ha, terpulang. Asalkan dia adalah nombor bulat. Ataupun nombor yang positif. Ha, nombor bulat lah. Nombor bulat. Apabila jumpa seperti ini. Maknanya apa? Maknanya. Ha, faktor image yang terhasil daripada faktor skala ini. Dia semakin besar. Image lebih besar. Tetapi. Awas. Awas, awas, awas. Jika kamu jumpa dengan simbol negatif. Simbol negatif ni macam mana? Maksudnya begini. Maksudnya K equal tu. Okey, kita tengok yang pertama. K sama dengan negatif 1. Negatif di sini menunjukkan. Menunjukkan Kedua-dua objek dan imej dia adalah terbalik. Contohnya apa? Saya ada dua bentuk segitiga. Yang pertama adalah segitiga saya seperti ini, dan yang kedua, okey, terbalik. Ha, dia saling menghadap. Ini kita kata dia terbalik. Ha. Apabila kamu jumpa dua imej yang terbalik. Fatuh skala kamu, kamu wajib. Wajib. Wajib apa? Letak nilainya, ha? skalanya adalah negatif. Ha? Okey, seterusnya. negatif satu ni sama juga. Ha? Objek dan imejnya sama tetapi dia terbalik sahaja. Ha? Maksudnya adalah objek dan imej sama tetapi terbalik. Sama juga dengan yang kedua ni. Dia selebih kecil. Ya? Image yang terhasil lebih kecil. Cumanya dia terbalik. Ha, tambah terbalik je. Sebab apa? Sebab dia ada tanda negatif. Sama dah juga dengan yang ketiga. Ha? Terpulang lah. Ha? Terpulang. Kalau nilai di sini. Negatif 2 ke? Negatif 4 ke? Asalkan dia mempunyai tanda negatif di depan. Ha maknanya dia semak dia terbalik dan dia dia adalah nombor bulat maksudnya apa? Imej yang terhasil adalah lebih besar. Jadi untuk lebih jelas lagi kita tengok contoh. Okey contoh yang sudah cikgu buat dalam bentuk animasi untuk kamu. Ha? Jadi tolong perhatikan. Okey sekarang saya ada dua bentuk. Yang mana objek dengan imej ini adalah sama saiz. Ha? Sama sah, sama saiz. Dan dia berada di tempat yang sama. Okey, kita ulang sekali lagi. Cuba perhatikan objek dan image. Objek dan image, dia sama saiz. Ha? Dia sama saiz. Dan apabila dia berada di tempat yang sama, maknanya dia bertindih lah objek dan image tadi berada di tempat yang sama. Di situlah objek dan di situlah i, image. Jadi macam mana kita mau cari faktor skala dia? Faktor skala, faktor skala adalah rumus dia panjang sisi sepadan. Ha ni, panjang sisi sepadan. Ambil lah yang mana-mana. Kalau kamu mau ambil garis yang tidur, ambil lah. Yang di sini berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ha? Yang ni bagi objek dan imejnya berapa? Imejnya juga sama. Sebab apa? Sebab dia sama saiz. Maknanya k dia faktor skala dia adalah 7 bahagi 7. Jadi berapakah 7 bahagi 7? 7 bahagi 7 adalah equal to 1. Apa maksud equal to 1 tadi? Ha, equal to 1 tu tadi maksud dia objek dan image tadi dia mempunyai bentuk dan saiz yang sah sama. Ha? Bentuk dan saiz yang sah sama. Ha, ni. Bentuk dan saiz yang sama. Jadi, nilai K dia tadi adalah equal to 1. Ha, sudah cikgu jelaskan tadi. Okey, kita tengok jenis faktor skala yang kedua. Yang mana objek cikgu berwarna kuning dan image berwarna hijau. Maknanya kalau kita perhatikan di sini, image ni dia semakin besar. Kalau semakin besar macam ni macam mana kita mau cari dia punya faktor skala? Ah ha? sama juga faktor skala adalah panjang sisi sepadan bahagi dengan panjang sisi objek. Kamu pilih lah kamu mau garis yang mana? Ah ha? kamu mau cari garis panjang, garis yang yang condong ini ke ataupun garis yang tidur. Kalau yang di sini tidur garis yang tidur, yang ni pun mesti samalah kita mau ambil garis yang tidur. Jadi pertama sekali dia kata panjang imej Cari lah ha? Berapa dia punya Berapa kotak ni image ni Satu Dua Tiga Empat Lima Enam Tujuh Lapan Maknanya image kita adalah lapan Objek kita Objek kita berapa Satu Dua Tiga Dan Empat Jadi daripada sini kita kira dia punya panjang yang sepadan. Kalau garis -kala tidur, yang ni pun mesti tidur. Ha? Maknanya imejnya adalah lapan dan objeknya adalah empat. Gantilah. Ha? Image ha, di atas adalah lapan. Dan objek dia, no, dia kata yang, yang di bawah ni adalah objek. Objeknya adalah empat. Jadi, kira lah. Lapan ha? bahagi empat jadilah K equal to 2. Sekarang kita sudah dapat kita punya faktor skala. Ingat ya, tadi sudah cikgu bagi tahu kamu. Dalam pembesaran, ada dua perkara yang kamu kena tahu dan ada dua perkara yang kamu kena ingat. Yang pertama adalah faktor skala dan yang kedua kita panggil namanya adalah pusat. Apakah itu pusat? Pusat pembesaran. Macam mana mau cari pusat? Ah, mau cari pusat kita perlu tahu titik yang sepadan. Maknanya apakah itu titik sepadan? Kalau dia puncak kawan dia yang sepadan dengan dia sepadan ni mesti sama juga di puncak. Jadi kita satukan dia, kita gariskan dia, sambungkan kedua-dua titik ini, sambung nak sambung macam mana? Sambungkan dengan garis yang panjang. Wajib guna pembaris, jangan guna tangan kamu. Macam mana mau sambung? macam mana kita mau sambung? Sambunglah. maknanya kedua titik yang sepadan ini kita sambungkan. Mana lagi ya? dua titik yang sepadan ah okay. kalau di sini bucu hujung dia yang tajam ni mana kawan dia di sini kan sama juga ah ha? kita sambungkan kedua-dua titik ini ah ha? garis panjang pa? panjang biarlah dia terlebih ke ah ha? terlebih tak apa jangan terkurang sambung saja panjang panjang dan yang ketiga ah ha? titik yang hujung dengan yang hujung Inilah yang kita panggil titik sepadan. Hujung hujung atas dengan atas bawah dengan bawah. Bila kita sambungkan ketiga-tiga titik, ketiga-tiga garis tadi, kita akan dapat titik pertemuan ataupun titik pertembungan. Maknanya ada titik yang bersilang. Tempat bersilang inilah kita panggil namanya adalah pusat. Saya ulang sekali lagi. Apabila kita sambungkan titik pasangan yang sepadan, kita akan dapat titik pertembungan ataupun titik bertemu. Titik yang dia bertemu ni dan bertembung ini kita panggil namanya pusat. Bila namanya pusat, makanya kamu kena cari dia punya koordinat. Okey, maknanya sini sudah kita tahu namanya adalah pusat. Ah, ha, di mana? Di sini. Bila namanya pusat, ha, kita kena panggil namanya koordinat. Ha, koordinat dia adalah titik. Kamu kena tahu apakah nilai X dan apakah nilai Y. Macam mana mau baca nilai X? Tengoklah paksi X turun kepada paksi X. Ha, dia mau nilai X. Turun kepada paksi X. Paksi X di sini dia sentuh berapa? Dia sentuh pada 2. Jadilah X ikut tu Kemudian dia kata Y. Mana paksi Y? Paksi Y di sini. Okey, pergi ke tepi. Berapa nilai di sini? Nilai di sini adalah 1. Jadi, apakah koordinat bagi pusat? Jadi, koordinat bagi pusat di sini adalah 2, 1. Kamu mesti buat dalam bentuk koordinat. Eh? Mesti buat dalam bentuk koordinat. Dan kamu mesti baca. Kamu mesti baca pusat tersebut. Okey, jadi sudah kita dapat. Pusat kita adalah 2, 1. Okey. Ini boleh? Boleh? Okey, kemudian kita teruskan kepada jenis skala pembesaran yang kedua. Yang mana objeknya adalah yang warna kuning ni besar dan imejnya kecil. Imej yang terhasil daripada objek ini kecil. Jadi macam mana kita mau cari dia punya faktor skala? Sama juga ah, ha? panjang titik yang sepadan Contohnya di sini. Cikgu ambil garis yang tidur ni. Panjang dia adalah empat kotak. Bagi imej. Ha? Sebab apa? Sebab atas ni adalah imej. Ha? Rumus faktor skala. Imej bahagi dengan oh, objek. Objeknya berapa? Ha, kira. Ha? Objeknya adalah lapan. 8. Jadi faktor skala dia macam mana? Ha? Image Bahagi dengan objek. Kemudian, kalau kita kecilkan, kita punya faktor skala ini, 4 bahagi 8, kita akan dapat 1 per 2. Cikgu, boleh ataupun tidak, saya mau ambil garis yang ini, yang berdiri ni. Ha, dan kawan dia yang berdiri ni. Jadi, boleh. Ha, cuba kita guna yang ini. Cuba kita guna yang ini. Di sini, panjang dia adalah 3. Dan di sini panjang dia adalah 1, 2, 3, 4, 5, 6. Adakah sama kita dapat ni? Faktor skala kita. Jadi sekarang kita tengok K equal to. Ha? Image, panjang image bahagi dengan panjang objek. Image kita berapa? 3. Objek kita berapa? 6. Jadi, Tiga bahagi enam, kita akan dapat, kecilkan, kita akan dapat satu per dua. Sama sahaja. Kamu mau ambil garis yang tidur ke, garis yang berdiri ke, asalkan dia sepadan. Ha? Dan, kamu akan dapat juga faktor skalanya mesti ha? Sama, wajib sama. Okey, itu adalah cara untuk mencari faktor skala. Kalau pusat macam mana? Pusat sudah cikgu bagi tahu tadi. Kita mesti sambungkan kita punya pasangan titik ha? Kalau puncak dengan puncak ha, Sambungkan puncak dengan puncak Garis panjang-panjang Dan wajib kena pembaris Dan yang bawah dengan yang bawah Seterusnya Yang hujung dengan yang hujung Apabila kita sambungkan titik Kita akan dapat titik pertembungan ha? Titik pertembungan ni inilah kita panggil namanya adalah pu Pusat Okay, bila pusat dia kita panggil titik, mesti ada koordinat X dan Y. Jadi, baca apakah nilai X dia. Ni nilai X. Paksi X dia adalah di bawah, jadi turun ke bawah. Bila turun ke bawah, apakah nilai X di sini? Nilai X di sini adalah 1. Okay, kemudian Y. Y pergi ke tepi. Apakah nilai Y di sini? Ha? Y juga di sini adalah 1. Jadi, apakah dia punya pusat? pusat kita adalah ah, koordinat kita adalah 1 1 ah, pusat adalah 1 1 ah 1 x1 satu. y juga adalah 1. Okey seterusnya kita tengok contoh yang ketiga ah contoh yang ketiga yang mana ini adalah objek dan ini adalah imej ah cuba perhatikan apa yang kamu dapat bezakan antara objek dan image ni. Asalnya image ni dia mengi, begini, dia saling menghadap. Saling menghadap dan dia terbalik. Ha. Objek dan image inilah yang kita kata dia terbalik. Dia terbalik. Ha, asalnya kaki dia, kaki dia di atas. Yang ni kakinya di bawah. Ha, dia terbaliklah. Kita tengok kaki dia. Kaki dia, dia dua sini kan? Dia dua. Jadi, dia tiba-tiba bila dia menjadi image, kakinya berada di atas empat. Yang inilah kita panggil namanya dia terbalik. Kalau terbalik tadi, ha, atau skala dia mesti ada apa? Mesti ada apa? Ha? Bila sahaja kamu tengok, kamu tengok dia punya image dan objek dia saling terbalik, kamu mesti ingat. K wajib, wajib, wajib apa? Ha? nilai faktor skala dia mesti wajib ada simbol negatif di depan. Kemudian barulah kita cari pasangan-pasangan sisi yang sepadan bagi imej. Kalau mau garis yang berdiri, berdirilah. Mau garis yang tidur, tidurlah. Okey, contoh dia di sini adalah. Contoh dia di sini adalah. Panjang di sini adalah 10. Ha, dan yang sepadan dengan dia ni, yang menghadap dengan dia ini, panjang dia adalah lima. Ha, jadi, apakah faktor skala kita? Yang pertama sekali, faktor skala, kenapa saya letak tanda negatif di sini? Kenapa cikgu letak tanda negatif di sini? Sebabnya, kedudukan objek dan image dia terbalik. Jadi, wajib letak tanda negatif. Berapa panjang image? Panjang image adalah 10. Berapa panjang objek? Panjang objek adalah 5. Jadi, apa jadi? 10 bahagi 5, kamu akan dapat K equal to negatif 2. K sama dengan negatif 2. Boleh? Ini adalah cara untuk mencari skala. Kita tengok yang kedua tadi. Mau cari pusat pula. Mau cari pusat juga, benda yang sama. Ha? Sambungkan titik. Ha kalau puncak dengan puncak yang tajam dengan yang tajam. Ha tengok ha kedudukan dia. Kita mesti sambungkan kedudukan ataupun titik yang sama. Yang ini puncak dengan puncak. Ni kaki yang pertama ha dengan kaki yang pertama juga. Ha dengan yang hujung dengan yang hujung. Bila kita sambungkan seperti ini sama juga kita dapat titik pertembungan. Titik pertembungan ini kita panggil namanya adalah pu, pusat. Macam mana mahu cari nilai pusat? Sama juga. Ini eh? adalah pusat. Pusat mesti namanya adalah koordinat. Mesti tahu nilai X. Eh, kita turunlah kepada paksi X. Nilai di sini adalah 5. Dan pergi kepada paksi Y. Nilai di sini adalah 7. Tu, Dapatlah koordinat. Koordinat pusat adalah 5, 7. Okey, kita tengok seterusnya. Seterusnya, faktor uh, objek dia besar. Dan imejnya kecil. Sama juga kalau kamu tengok ni. Eh, eh, dia macam mana ni? Eh, eh, dia macam ni. Lepas tu begini. Ah, ni maksudnya dia terbalik objeknya besar, imej dia kecil. Eh, eh, kalau terbalik faktor skalanya macam mana? Eh, eh, ingat eh. Kalau faktor, kalau dia punya faktor, dia, kalau kamu tengok je dua objek ini terbalik, kamu mesti ingat, K dia wajib ada simbol negatif di depan. Ah, Barulah kita boleh kira. Kamu mau, kamu mau mana yang berdiri kan? Kamulah lah yang berdiri. Kalau di sini empat, yang ni dua. Eh, berapa ni? Enam kamu mau garis yang ini pun boleh. Mana-mana ha, terpulang. Ha, di sini, cikgu ambil garis yang mana? Yang di bawah ni adalah tiga. Mana pasangan dia? Pasangan dia di atas ni. Pasangan dia di atas ni berapa? Sembilan. Jadi, kita punya uh, faktor skala macam mana mau kira. Okey, yang pertama yang di atas adalah imej. Imej kita berapa? Tiga. Objek kita berapa? Ha? Mesti ingat ya. Yang di atas ini adalah image. Dan yang ini adalah objek. Image kita adalah tiga. Objek kita adalah sembilan. Okey, kecilkan kamu akan dapat K equal to satu per tiga. Kenapa ada simbol negatif? Kenapa? Amis ingat ya. Sebab ah, kedudukan objek dan image saling bertentangan ataupun terbalik. Ha? Sebab tu kita wajib letak tanda negatif di sini. Okey, sudah siap faktor skala. Apa lagi yang kedua? Cari pusat. Sama juga. Ha? Yang tajam dengan yang tajam. Yang hujung dengan yang hujung. Sebenarnya sudah kita dapat. Kalau kamu garis dua garis pun okey, sudah. Ha? Nak garis tiga pun boleh juga. Ha? Dapatlah titik ha? titik pertembungan. Apabila kamu sambungkan titik yang sepadan tadi. Titik pertembungan kita panggil namanya pusat dan perlu baca koordinat. Macam mana mau baca koordinat? Turunlah. X, Y. Pertama turun nilai X di sini berapa? Nilai X di sini adalah 5. Y di sini berapa? Y di sini adalah 4. Jadilah koordinat dia adalah 5, eh? 4. Okey, seterusnya. Ha, ni pusat 5, 4. Okey, seterusnya. Jika kita perhatikan objek dan image ini, dia mempunyai bentuk yang sama. Sama kan? Eh, eh, samalah dia. Tetapi apa? Tetapi dia terbalik ataupun saling menghadap ni muka ni hidung dia. Yang ni pun hidung. Ha, hidung dengan hidung. Ha, dia saling menghadap ataupun terbalik. Ha, jadi patut sekarang dia jangan lupa. Ha, mesti letak tanda negah. Okey, kamu. Mesti letak tanda negah, negatif. Jadi, yang pertama untuk cari faktor skala, kita tengok image. Image kita berapa? 5. Objek kita berapa? Objek kita mesti tengok lah, garis yang sepadan juga 5. Jadi, kita punya faktor skala adalah 5 bahagi dengan 5. Kenapa ada tanda negatif? Sebab dia terbalik. 5 bahagi 5 negatif sah? 1. Ini cara untuk cari faktor skala. Ha? Dia punya pusat macam mana? Ah ha, macam biasa lah. Dia punya pusat sambungkan titik yang sepadan. Ah ha, ni titik yang sepadan. Hujung yang hujung. Ha, dan titik. Ha, ni dia punya pucuk. muncung dia. Ha, dia punya paruh dia. Sama. Hidung dia. Ha, sama. Kamu akan dapatlah titik pertembungan. Titik pertembungan ni. Kita baca koordinat dia. Maknanya bila kita turun ke bawah X. Ha, nilai dia tujuh di sini. Dan di sini juga tujuh. Dan dapatlah dia punya koordinat tujuh tu tujuh. Okey, fatuskanlah. Dan pusat pembesaran, cikgu mau bagi buat kesimpulan sekali lagi. Eh. Dia bergantung kepada dua jenis. Yang mana kamu kena ingat lah. Eh. Kamu kena ingat macam mana mau cari fatuskanlah. Macam mana kamu kena cari... Ha, apa nama ni? Macam mana kamu mau cari... Uh, pusat tadi. Okey. Yang ni latihan 5.2. Okey, cikgu lupa nak buat animasi. Eh. Kita tengoklah. Kita tengok macam mana kita nak selesaikan soalan ni. Diberi R ialah image bagi R. Ni R, R, R prime. Okey. Perihalkan pembesaran bagi setiap yang berikut. Sama juga, bila sebut pembesaran, bila sebut sahaja pembesaran, you must know two. Dua benda. Apa dia? Yang pertama adalah K. Apa K ni? Faktor skala. Dan yang kedua, kamu kena tahu dia punya pusat. Kalau kita tengok di sini, faktor skala macam mana kita mau cari? Ha, faktor skala. Faktor skala cari garis yang sepadan. Ha, ingat eh, yang ni adalah image. Dan yang ni adalah objek. Okey, kalau di sini sudah cikgu pilih lah. Di sini panjang dia adalah 9. Yang mana faktor skala dia adalah... Mana faktor skala cikgu? Okey, faktor skala dia adalah kita kira lah. Eh? K equal to faktor skala dia di sini image bahagi dengan objek. Objek dia berapa? 3. 9 bahagi 3 kamu akan dapat K equal to 3. Ini cara untuk mencari faktor skala. Okey, kalau mau cari pusat macam mana? Okey, sambungkan titik. Ya. Eh? Pilih 3 titik kemudian sambungkan yang tajam dengan yang tajam, yang hujung dengan yang tujung, yang paruh dengan yang paruh. Okey, jadi di sini, kita sudah dapat ni, ha? kita sudah dapat titik pertembungan. Titik pertembungan ini kita panggil namanya adalah pusat. Jadi, baca nilai pusat dia tu. Baca nilai pusat dia tu, berapa? Ingat, pusat dia mesti ada nilai X dan nilai Y. X kita di sini berapa? X kita di sini adalah negatif empat. Y kita di sini adalah 1, 2, 3, 4. 4. Maknanya koordinat kita adalah negatif 4, 4. Jadi kita sudah ada kita punya faktor skala 3, pusat kita sudah ada negatif 4, 4. Jadi, oh, salah cikgu ni, 4, 4. Jadi barulah kita boleh buat rumusan, R ialah image bagi R, R prime ialah image bagi R di bawah perbesaran, Pusat, kamu semua kena sebut dulu pusat apa. Ha? Negatif 4, 4 yang kamu cari tadi. Dan dengan faktor skala ha? sama dengan 3 yang tadi lah. Eh, sudah kita kira tadi. Sama juga dengan yang ini. K equal to image, panjang image bahagi dengan panjang objek. Image bahagi berapa? Dia sama saiz kan? Dia tidak terbalik maknanya dia positif. Image kita adalah empat. Objek kita adalah dua. Jadi, K kita adalah equal to two. Ini cara untuk mencari faktor skala. Cara cari pusat macam mana? Gariskan. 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 Pasangan yang sama. Kemudian, kamu akan dapat titik pertembungan. Titik pertembungan ini, kamu perlu baca dia punya pusat. Eh, mesti tahu nilai X dan nilai Y. Jadi, X-nya berapa? Naik ke atas, X-nya di sini adalah 6. Y-nya berapa? Y-nya adalah negatif 5. Okey, jadi lengkapkan ha, dalam bentuk ayat yang lengkap iaitu R' prime ialah image bagi R di bawah pembesaran pada pusat 6, negatif 5 yang tadi. Dengan faktor skala equal tu, tu, ha, kena buat ayat yang lengkap. Ha, mesti buat ayat yang lengkap seperti ini barulah dapat markah. Ha, kalau kamu kira sahaja, tidak buat ayat yang ha. Maknanya markah kamu akan dipotong lah. Okey, seterusnya. Okey, ni baru keluar ni jalan kerja ni. Seterusnya bagi yang ini. Sama juga eh. Ingat macam mana mau cari nilai K. Yang pertama sekali soalan D. ya, Soalan D kita bincang soalan D. Yang mana K ini kalau kamu tengok objek dan image dia saling terbalik. Bila saling terbalik wajib nilai K dia letak tanda negatif. Barulah yang di atas ini adalah panjang imej bahagi dengan panjang objek. Jadi panjang imej di sini mana imej? Imej dia adalah 6, objek dia adalah 4. Jadi negatif 6 bahagi dengan 4, kamu akan dapat negatif 3 per 2. Ini adalah faktor skala. Kalau pusat macam mana? Sambungkan. Sambungkan. Ha? Ha, ah, yang hujung dengan yang hujung. Kamu akan dapat di sini. Ha, tempat pertembungan dia. Baca dia punya koordinat. Sama juga. Mesti ada nilai X dan nilai Y. X-nya pergi kepada paksi X. Dapat 7 di sini. Pergi kepada paksi Y. Kamu akan dapat di sini. Mana 7, 4. Koordinat dia adalah 7, 4. Kemudian tuliskan dalam bentuk ayat yang lengkap. R prime ialah imej bagi R di bawah pembesaran 74 dengan faktor skala negatif 3 per 2. Okey, tajuk ni agak panjang sikit eh. Jadi cikgu harap kamu dapat buatlah. Ha? Eh. Kamu dapat buat sudah latihan yang cikgu uh, latihan yang diberi. Okey. Yang ini kita ada rumus ya, eh. rumus satu lagi rumus iaitu jarak. Yang ini latihan kendiri ya, eh? 5.2b. Jarak titik sepadan daripada pusat. Macam mana kita mau cari dia punya faktor skala. Kita ada dua jenis ha? faktor skala. Kalau image, ambil daripada image pergi ke pusat ni. Ha, sebab tu dia 10 di sini. Kalau yang ni objek. Ha, objek dia hanya 4 sahaja. 4 sahaja. Kecil kan dia akan jadi 5 per 2. Sebab tu pembesaran pada pusat P dengan faktor skala. Bukan 5 per 8 eh. 5 per 2 Ah, ha, sama juga dengan yang ini. Yang ini kita guna rumus panjang imej daripada pusat juga ni. Ah, ha, dah, dah. Ni panjang imej ni kita guna um, panjang yang ini. Yang ini adalah panjang sisi. Ah, ha, yang ini kita guna daripada Pan, daripada pusat ya, eh, jarak daripada pusat titik daripada pusat yang ni kita guna panjang sisi yang tadilah ni 16 bahagi dengan 10 ha, eh, kecilkan jadi 8 per 5 jadi mesti buat dengan ayat yang lengkap pembesaran pada pusat P ya eh, daripada pusat P dia tak buat koordinat dia tulis pusat P dengan faktor skala 8 per 5 okey Cikgu harap kamu dapat jawablah soalan pembesaran nanti kita teruskan lagi di uh, rakaman yang kedua uh, yang cikgu akan huraikan lagi berkenaan dengan pembesaran ni uh. pembesaran ni perlu dititik beratkan lah lagi okey jika ada masalah tolong tanya mana-mana guru yang kamu rasa sesuai untuk tanya okey jadi itu sahaja pada hari ini sekian terima kasih